Berita lama ya, Nabi Musa punya anak murid. Nabi Musa punya anak murid ya. Dia ada yang jadi nabi, ada yang jadi babi. Anak Nabi Musa punya anak murid yang taat sekali, Nabi Yusha, yang ikut Nabi Musa sampai Nabi Musa jumpa Nabi Khidir AS. Yusha' bin Nun namanya. Jadi Nabi. Nabi Yusha' ya. Nabi Yusha' daripada anak murid Nabi Musa ya. Daripada anak murid nama Nabi Musa jadi Nabi. Tapi yang kita akan baca ni salah seorang pada anak murid Nabi Musa bukan jadi babi, bukan jadi Nabi tapi jadi babi. Ha, Na'udzubillah. Jadi apa kita sekarang kita dengan guru kita kita pun hati-hati. Kalau kita belajar dengan guru kita, kalau guru kita orang saleh, kita pun boleh jadi satu antara dua. Sama ada jadi wali ataupun jadi tali. Wali apa? Walilah. Jadi orang saleh, jadi baik, ah. Ha? Ataupun jadi tali, tali apa? Tali barut. Allah, tali barut guru kita, tapi kita sendiri jadi tali barut orang jahat untuk jatuhkan guru kita. Ah ha, begitu yang murid Nabi Musa alaihissalam ini, ya. Jadi kalau kita belajar untuk ilmu, ya. Kita belajar untuk ilmu tidak kerana Allah Ta'ala semata-mata. Hati-hati. Boleh jadi babi. Tengok ya. Kita baca balik semula hadis yang di atas ya. Dalam sebuah sabda yang lain mengatakan bahawa bau syurga itu dapat dicium sejauh perjalanan lima ratus tahun. Ya. Haa. Ha. Sedangkan hadis yang sebelumnya. Apa man talaba ilman mimma yubtaga bihi wajhullahi la yadil la yatlubuhu illa aradan min ad-dunya lam yajid arfal jannati yawmal qiyamah barang siapa yang menuntut ilmu yang sepatutnya ilmu yang dituntut itu kerana menghadaki wajah Allah keridaan Allah bertemu dengan Allah Namun ia menuntutnya melainkan kerana hendak mendapatkan tujuan dunia. Ilmu yang sepatut dengannya dapat dari Allah. Ilmu fiqah, ilmu syariat, ha? ilmu tasawuf, ilmu apa saja yang sepatut dengannya itu dengan ilmu itu menjadi hamba yang bertakwa kepada Allah. Tapi kok dia punya, dia tutup ilmu itu dengan niat apa? Biar aku dapat duit banyak. Biar dengan itu aku boleh buka kelas, boleh aku buka kuliah, biar orang boleh kenal aku, jadi popular. Biar kalau gitu aku boleh jadi ustaz, aku dapat peluang kuliah sana, kuliah sini, poket aku akan tebal. Allah, ilmu yang sepatutnya menjadikan kau orang salih, orang baik, tetapi kau nak gunakan untuk dunia, tak dapat cium bau syurga. Sedangkan bau syurga itu boleh cium dari perjalanan 500 tahun. Pada maknanya dia naik sirat itu, awal-awal dah jatuh. Awal-awal dah jatuh tercemplung dalam api neraka ya naudzubillah min zalik ha? dan dalam sebuah sabda yang lain baginda sallallahu alaihi wasallam mengatakan ha? bahwasanya bau surga itu dapat dicium dari sejauh perjalanan 500 tahun sabda baginda sallallahu alaihi wasallam man talabal ilma liyajadila bil ulama wa yumaria wa yumaria bihi sufaha wa yasrifa bihi wujuhan nasi ilaihi adkhalahu Allahun nar Barang siapa yang menuntut ilmu untuk berjidal dengan ulama. Jadi kalau ulama cakap dia boleh, oh menurut pendapat saya begini. Oh menurut kaedah ini begini. Oh menurut dalil ini gini. Ulama kasih pendapat jadi dia boleh bidas ulama. Kau ulama ya, aku lagi alim lah. Kau ulama ya, kau pelajar gini, aku, kau tak tahu bahawa sebenarnya aku ada makasih lah. Kau alim ya, tapi aku ada aku ada nas lah ulama ha? untuk bahas dengan ulama menunjukkan bahawasanya dia pun alim juga Allah apatah lagi untuk ditutupnya mulut ulama ha untuk ilmu untuk yang sedemikian ataupun untuk bertayang-tayang dengan orang-orang yang bodoh iaitu bukan orang alim ditayang maka orang-orang awam akan pandang dia ni bijak dia inilah penyelamat kita dia inilah dengan apa pendapat-pendapatnya yang jitu Allah Allah bukan jitu bahkan gitu kok gitu Allah ya jadi orang-orang yang bodoh akan memandang dia sebagai apa sebagai inilah ulama yang kita harapkan inilah tokoh agama kita Allah ha? dan memalingkan wajah manusia kepadanya. Jadi orang suka dia, dia jadi popular, dia jadi terkenal, dia jadi penyelamat ummah umpamanya, ya. Allah Allah Taala akan masukkan dia dalam neraka. Dah hujungnya satu saja. Susah payah tuntut ilmu tau, bukan tak tuntut ilmu. Tuntut ilmu dia itu dengan kepayahannya, tuntut ilmu dengan belanjanya, tuntut ilmu dengan penat lelahnya, tuntut ilmu dengan jauh perginya, tuntut ilmu dengan lama belajarnya, tuntut ilmu dengan segala jerihnya. Tetapi Akhirnya Allah Taala masukkan dalam neraka. Ha, Kena apa? Dia punya tujuan bukan cari reda Allah. Berita berita lama tersebut dalam setengah-setengah berita lama bahawa pada zaman yang lalu ada seorang laki-laki menemani Nabi Musa a.s. dan senantiasa berada bersamanya sehingga banyak ilmu yang dapat diraihnya daripada Nabi Musa Alaihissalam. Ha. Ah, hati-hati ya. Inilah sebab itu Habib Omar bilang ya tidak semestinya orang kanan bagi seorang ustaz itu adalah orang yang kanan dia. Kadang-kadang orang kanan dia tu tapi sebetulnya bukan orang kanan dia. Orang kanannya bahkan tak diperkenan olehnya. Ha? letaknya saja di kanan tetapi dia tak diperkenan. Kenapa? Niatnya tak sama. Kalau kita khidmat dengan tuan guru kita, kita khidmat dengan orang satu-satu orang alim. Tapi dengan niat untuk kepentingan diri kita, biar orang bilang dia ni orang kanannya. Biar orang bilang dia ni PA-nya. Biar orang bilang dia ni lah khadamnya. Biar orang bilang dia ni lah kaki khidmatnya. Itu namanya kau bukan khidmat dengan tuan guru. Itu namanya kau memperalat tuan guru. Kau menggunakan dia untuk capai kau punya matlamat. Itu bukan khidmat. Habib Omar selalu bilang ya. Orang kalau khidmat tapi dengan niat tujuan-tujuan dunia, engkau bukan khidmat, tetapi engkau khianat. Engkau bukan khidmat, tetapi engkau mempergunakan guru engkau untuk kepentingan peribadimu. Ya? Baik, ya? Jadi, orang ni belajar dengan Nabi Musa. Banyak ilmunya dapat. Ha, banyak ilmunya dapat. Sampai dia pula dah mengajar. Cakap dia, orang pasti dengar. Dia murid Nabi Musa, kok. Oh, cakap dia, orang pasti dengar. Ya, eh, Masya Allah. Kita tak dapat pun ilmu ini. Dia tahu pasal guru dia siapa. Guru dia siapa. Sekarang ada tak begitu? Ada ya. Kita belajar dengan guru kita hanya untuk tayang nama guru kita. Aku kan murid Abi Omar. Aku kan murid Abi Abdullah. Nauzubillah. Aku kan murid Habib Ali. Allah. Kita kena sebut nama guru kita. Ini Tuhan saja mengetahui niat yang menyelinap dalam hati kita ya. Tak sebut nama guru kita tak bagus, tak ada adab. Tak belajar dengan guru kita lagi tak bagus. Kena belajar dengan guru kita dan kena sebut nama sebut sebut nama guru kita selalu. Tapi dengan niat ikhlas sebagai aku muridnya. Dengan niat ikhlas supaya kau dapat pelajari. Bukan niat untuk mengatakan biar kau yakin dengan cakapanku ini. Biar kau rasa apa cakapan aku ni tak lari. Sebab sebagaimana aku cakap itulah cakapan guruku. Allah. Lain ya. Lain. Fulan syarah. Fulan belajar. Kemudian dia mengajar dia bersyarah. Fulan mengajar. Kemudian, mengajar, kemudian dia mengajar dan dia bersyarah. Fulan sebut nama gurunya, Fulan pun sebut nama gurunya. Fulan sebut nama gurunya biar orang tertarik kepada gurunya. Biar orang tertarik kepada ilmu. Biar orang tertarik mendekat kepada Allah Ta'ala dengan berkat gurunya. Fulan sebut belajar juga, syarah juga. Sebut nama gurunya biar orang lantaran dengan gurunya tertarik kepadanya. Biar orang minat kepadanya. Biar orang dengar cakapnya. Allah kan lain matlamatnya satu menghalakan orang kepada Allah satu menghalakan orang kepada dirinya tetap belajar dengan guru tetap sebut nama guru tetapi tujuannya lain itu murid Nabi Musa AS. Ha, salah seorang murid Nabi Musa begitu ya maka mulalah dia berbicara kepada orang ramai dengan berkata telah berkata kepadaku kalimullah yakni Nabi Musa eh, yang berkata-kata dengan Allah dan memberitahuku pilihan Allah yakni Nabi Musa sehingga ramai orang yang mahu mendampinginya dan mendengar kata-katanya sehinggalah dia menjadi kaya dan banyak harta. Banyak harta tau. Banyak dapat salaman orang. Banyak dapat apa. Memang cakap ya. Macam setengah-setengah guru kita sekarang ya. Tapi kaya tau. Pasal pakai siapa jual nama gurunya. Ha, Allah. Berlindung dengan Allah Ta'ala. Berlindung. Tak sampaikan ilmu guru kita. Tak boleh pula. Kena sampaikan. Dan, dan sebut nama guru kita biar dapat berkat. Tetapi tujuan itu Tuhan juga maha mengetahui ya. Tuhan juga maha mengetahui. Kemudian agak lama juga dia tidak kelihatan. Maka Nabi Musa pun mencarinya dan bertanya orang tentang dirinya. Tiada seorang pun yang tahu di mana dia berada sekarang. Pada suatu hari, datang seorang laki-laki kepada Nabi Musa salam. menyeret seekor babi yang dilehernya terikat seutas tali hitam. Ha? Nabi Musa AS merasa heran. Seraya bertanya tentang apa yang dilihatnya. Orang itu menjawab, Bukankah engkau selalu bertanya dari hal si fulan itu? Nabi Musa menjawab, benar, mana dia? Kata lelaki yang menyirit babi itu sambil menunjuk ke babi itu, inilah dia si fulan itu sudah menjadi babi. Ya. Subhanallah, zaman Nabi Musa betul-betul nampak bendanya zaman-zaman dahulu nampak betul-betul jadi babi, jadi keranya nampak. Kalau sekarang, zahirnya tak nampak tapi hakikatnya dah babi dah. Hakikatnya dah babi. Orang alim kalau pandang dia nampak babi. Kalau orang ahli-ahli makrifat, orang-orang ahli, -ahli makrifat orang -orang ma yang dikasyafkan Allah Ta'ala, ha, kalau tak sampai kasyaf sekalipun tengok tahu ini orang ni bukan manusia ini orang dah standardnya babi ha, na'udzubillah ya takut ya ini kita baca ya kita sendiri pandang orang macam mana ya kita dipandang orang alim macam mana ulama pewaris para nabi tetapi kalau engkau tak betul niat bahkan kau calon menjadi babi na'udzubillah ya hati-hati ya wahai orang yang mengajar wahai orang yang sudah ada ilmu jangan kau sebutkan tinggi-tinggi cakapan nabi cakapan ulama kecuali untuk untuk kau punya personal interest kau bukan menjadi pewaris para nabi tapi kau menjadi calon untuk menjadi babi naudzubillah ya betul-betul jadi babi ya nabi Musa kaget ya kok jadi babi ya nabi Musa tanya ya Nabi Musa terkejut melihatnya lalu ia mengangkat kedua belah tangan memohon Tuhan agar dia mahu mengembalikan babi itu menjadi seorang yang dicarinya supaya dia dapat menanyakan sebabnya bagaimana dia kok boleh bertukar menjadi babi Nabi Musa ya sebagai guru macam mana pun tetap sayang akan muridnya sebagai guru mesti nak tahu apa solusinya dan kalau boleh dia betulkan dia nak betulkan kalau boleh dia nak selamatkan dia nak selamatkan dia minta ya Allah jadikan dia balik manusia ya Allah jadikan dia balik manusia aku ingin nak tahu apa sebabnya Ah ha? Nabi Musa Nabi Musa tahu Nabi Musa yang angkat tangan ya Nabi Musa angkat tangan <coughs> Maka Allah Ta'ala telah mewahyukan kepada Nabi Musa AS dengan berkata, Jika engkau memohonku seperti yang dipohon oleh Adam dan seterusnya oleh orang-orang yang datang sesudah Adam, nescaya aku tidak akan kembalikan dia kepada rupa yang asal. Lantaran engkau hendak tahu mengapa aku jadikan dia seperti itu, sungguhnya dia ini menjual agamanya dengan dunia. Allah. Nabi Musa, Ya Allah, jadikanlah dia manusia kembali. Aku nak tanya, aku nak takonin dia. Haa? Kenapa kau boleh jadi babi? Ha? Tetapi Nabi Allah bilang, aku tak akan kembalikan. Kalau kau minta seperti mintanya Adam plus semua yang datang selepas Adam. maksudnya? Seperti mintanya Nabi Adam, mintanya Nabi Syed, Nabi Idris, Nabi Nuh, Nabi Daud. Sampai segala manusia punya minta pun, aku tak akan kembalikan. Kenapa? Dia jual agama. Tapi pasal kau nak tahu, aku yang beritahu. Dia jual agama untuk dunia. Ha? Jual agama untuk dunia. Maka jadilah dia babi. Na'udzubillah ya, ulama waris pada Nabi. Tapi kalau engkau tak betul niat engkau, engkau adalah jadi calon-calon babi. Calon-calon ha? babi. Zaman dahulu betul-betul nampak. Zaman sekarang, hakikatnya sudah babi. Hakikatnya sudah babi. Takut ya, na'udzubillah ya, Sebab itu babi berani masuk dalam masjid kita. Kan ada kes babi berani masuk dalam masjid kita. Agak-agak kalau kita marah sama dia lah. Babi, kenapa kau masuk? Apa salah aku tak boleh masuk? Banyak yang macam aku kat dalam. Allah, seramnya, ya. Aku tengok banyak member aku ada kat dalam. Baik itu aku masuk. Ha, apa salahnya? Mereka boleh masuk, tangan aku tak boleh masuk. Sama apa? Allah, takutnya, ya. Baik, ya. Jadi, belajar agama, mengajar agama bukan kerana Allah Ta'ala. Kerana kepentingan peribadi nakkan dunianya, ya. Tidak ikhlas kerana Allah Subhanahu Wa Ta'ala nak carikan dunia. Tak boleh, ya. Sekali lagi, kami ulangi, ya. Sekali lagi kami ulangi ya. Apa nanti kita akan sebut dekat sini ya. Kita akan sebut juga dekat bawah ya. Ulama-ulama su' ya. Ini ulama yang ini diajar agamanya betul tu. Dia agama dia betul. Fekahnya dia ajar betul. Akidahnya diajar betul. Tasawabnya dia betul. Niat dia saja tak, tak betul. Niat dia tak betul tak jadi tak betul yang lain. Tapi kalau orang yang mengajar fekahnya tak betul. Perkara sah dibilang tak sah. Perkara sunat dibilang bida'ah. Allah. Perkara wajib dia bilang tak mengapa. Allah. Itu maksud yang sedemikian pula. Dia tak boleh tobat tau. Kalau dia tobat, dia minta sama Allah Ta'ala Allah tobat. Dosa dia Allah Ta'ala boleh ampun. Tapi dosa-dosa orang yang dia sudah buatkan sampai orang tu buat amal salah. Ha? Sampai orang tu mengamalkan dengan amalan yang tak betul. Allah Ta'ala tak boleh ampunkan dosanya. Allah telah warningkan Nabi Daud, jangan kau minta akan ampun, jangan kau re rekomendasi keampunan untuk orang yang yang sedemikian itu. Eh? Setakat dosanya aku boleh ampunkan, tapi bagaimana dengan hamba-hambaku yang telah disesatkan? Ha, nak Alhamdulillah segala ustaz-ustaz yang pahaman yang tak betul-tak betul ini Mengajar orang tak betul-tak betul Satu hari nak mati nanti dia insaf Ya Allah aku dah ajar orang yang salah Ya Allah aku dah bawa orang kepada yang tak betul Ya Allah aku minta ampun Baik kau ni salah aku boleh minta ampunkan tetapi hamba-hamba aku yang sampai daftar buat salah lantaranmu tu bagaimana? Bagaimana? Ya. Ha, jadi nak kena apa tombaknya tu nak kena sincere betul-betul ya. Kalau itu macam mana solusinya? Jangan ajar orang kecuali yang betul. Jangan fatwakan orang kecuali yang betul. Jangan beri panduan kepada orang kecuali yang betul. Kalau tak betul, anda tobat sekalipun dan berapa-berapa ramai orang dah buat itu, anda tetap menjawab kepada Allah Ta'ala, itu tak boleh diampun. Semua akan tuntut. Ya Allah, kami jadi buat dosa. Ya Allah, kami jadi tinggalkan kewajipan. Ya Allah, kami jadi tak betul. Kenapa dia bilang kena buat begini, Ya Allah? Haa, na'udzubillah, ya. Semua akan tuntut, ya akhir, ya. Semua akan tuntut, ya akhir. Baik, ya. Dan lebih dahsyat lagi daripada cerita ini apa yang diriwayatkan oleh Muaz bin Jabal secara mauquf dan marfu' iaitu bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda di antara fitnah yang kerap menimpa para ulama ialah apabila mereka lebih suka berbicara daripada mendengar Allah dia lebih suka bicara daripada mendengar tak suka mendengar kuliah tak suka mendengar ceramah tak suka mendengar nasihat Allah sebab itu ya tak tak bagus ya kalau yang jadi ustaz tak hadir majlis ilmu kecuali yang dipimpin saja Majlis semua orang lain tak suka dia nak dengar, tak kuasa nak dengar. Tak bagus, ya? Tak bagus. Mesti yang nama ahli ilmu, mesti dia kena senantiasa, concurrently, mengajar dan belajar itu tak boleh tidak. Mesti kena sama-sama juga, ya? Padahal dalam perbicaraan itu ada banyak bunga-bunganya dan tambahan-tambahannya. Dan tentulah orang yang begini tidak mustahil membuat banyak kesalahan tetapi dalam terdiam itu terjamin selamat. Ha, Nabi bilang ya. Orang di antara yang bahaya ulamaknya ialah apa? Suka hanya bersyarah, tak suka mendengar. Kalau dalam mendengar, dalam bersyarah kan banyak tambahnya. Kadang-kadang banyak niatnya bukan-bukan. Kadang-kadang nak mempersonakan orang. Kadang-kadang nak pengaruhkan orang. Dalam mendengar ada gitu tak? Kan tidak. Dalam mendengar apa orang cakap, kita terima. Apa orang cakap, tak terima. kita terima. Ya. Lebih selamat mendengar daripada berbicara. Tapi kalau yang suka lebih banyak bicara, dia tak selamat namanya ya yeah? demikianlah bunyinya berita itu hingga ke akhirnya padanya terdapat ancaman yang berat kami tinggalkannya supaya supaya ringkas di antaranya disebut di dalam api neraka itu ada berbagai-bagai tingkat dan pada setiap tingkat ada segolongan dari ulama su menempatinya mereka disifatkan dengan sifat yang buruk dan mungkar demikianlah da dari nukilan yang tersebut dalam kitab ilmu pengetahuan daripada Ihya Ulumuddin Allah ya. Neraka banyak departemen ya. Neraka banyak departemen. Neraka banyak tingkatnya. Tingkatnya sampai tu, sampai berapa? Tujuh neraka ya. Tingkatnya sampai tujuh ya. Dan setiap tingkat tu ada departemen-departemennya. Setiap departemen ada ulama dalam di situ. Dalam departemen pencuri ada ulama di situ. Sebab ada ulama yang mencuri. Dalam departemen orang riak ada ulama di situ. Dalam departemen orang ujub, ada ulama di situ. Dalam departemen cinta dunia, ada ulama di situ. Dalam departemen berzina, ada juga ulama di situ. Ha? Dalam departemen apa saja dalam departemen departemen section section dalam api neraka, di situ ada ulama. Ibarat kita bilang sekarang lah ya. Terus sekarang dalam mahkamah kan macam-macam section. Kadun sekian, section sekian, section sekian, section sekian semua orang-orang ahli -orang ha wal dada. Seksyen sekian semuanya adalah orang-orang pencuri. Seksyen sekian orang-orang yang apa merompak. Seksyen sekian orang-orang yang apa apa main judi. Dalam setiap seksyen kau ada bajingan, ada Cina Samsing, kau ada ulama. Aku ada ulama. Setiap seksyen ada ulama. Ha, setiap seksyen ada ulama. Kerana di situ ada setiap ada ulama yang membenarkan dan menyokong setiap section itu. Kau, kau mendiamkan diri saja, kau ada kira-kira menyokongnya. Apalagi kau bermuka-muka, kononnya kau ulama' tapi kau masih berkawan baik dengan orang-orang kegiatan begini. Kau kejam mata daripada perbuatan mereka. Kau tutup mulut dengan dengan tingkah laku mereka. Sedangkan kau boleh bicara tak? Kau boleh bicara, kau tak bicara. Bahkan kadang, kau, kau, kau minat dengan mereka. Seolah-olah macam mereka tak ada buat benda. Ha? Macam dia, kata tu seorang sebaik-baik sahabat bagimu. Allah. Maka kau dihimpun bersama orang yang kau kasihi. Ha? Nak wazibu balik. Setiap departman, setiap section dalam neraka ada ulama' di situ. Ha? Barat lah ya. Senang cakap lah kalau tu mahkamah lah. Tadi kita sebut di section-section ya. Senang cakap hospital lah. Kan banyak penyakit. Penyakit kan. Ada wad jantung. Ada wad sakit kaki. Kalau masuk wad sakit kaki, semua sakit kaki belaka wad mata semua sakit mata Nanti kita masuk wad mata tengok eh banyak orang sakit mata ya kalau masuk wad mata ya sakit mata semuanya masuk wad sakit tengkuk semua sakit tengkuk umpamanya ya ha, ah wad sakit paru-paru semua sakit paru-paru setiap wad ada ustaznya ustaz yang sakit ha ada ustaz yang sakit tengkuk ada ustaz yang sakit mata ada ustaz yang sakit perut ada ustaz yang sakit depending ada ustaz yang sakit siku ada ustaz yang sakit dagu eh macam-macam ah -macam. ha, pasal apa setiap di Pak Man ni ada perosak-perosaknya. Ustaz tu perosaknya tu. Ustaz ni sebegitu tu perosaknya. Patutnya dia jadi penyembuhnya. Jadi perawatnya. Tapi dia kok jadi perosaknya. Dia jadi perosaknya. Ya. Bila pasang niat, biar yang baik. Ah ha, tadi kita bilang, ya. Buat baik, betul. Tetapi pasang niatnya pun kena baik, ya. Ah ha, tadi kita sebut tadi pagi, ya. Kalau kita nak capai satu-satu pencapaian, aku dah buat macam-macam tapi kau belum capai. Ini sudah buat, ini sudah usaha tapi kau belum capai. Yang satu kau belum buat dalam tahu? niat yang tulus. Niat yang tulus dengan dan buat dengan kesungguhan kamu buat itu. Kamu nak buat kuih jadi manis tapi kau tambah garam. Ya macam mana nak jadi manis? Ha. Kau nak kuih tu menjadi enak patut kau taruh madu tapi kau tambah asam. Macam mana nak jadi manis? Ia jadi makin tak tentu arah rasanya. Ha? Jadi haywire sistemnya. Pokok pegangan yang mesti dijaga oleh si penuntut ilmu agama itu ialah memperbaiki niat ketika mula menuntut ilmu. Ia ini tidaklah dia mengharapkan keredaan Allah semata-mata dan akhirat. Kerana niat itu adalah asas yang berdiri di atasnya tiap-tiap yang dibinanya. Ha, atas apa niat semuanya tu ya. Tadi kita sebut ya. Kau belajar dengan niat apa semua kau jadi. Apa yang kau niatkan itu kau dapat. Setakat belajar nak jadi popular. Setakat belajar nak pegang jawatan. Setakat itu je kau dapat. Hampir pada Tuhan kau tak dapat. Menjadi ustaz pun tidak sebetulnya. Hanim menjadi apa. Tak apa tak tahulah nak jadi apa. Ha? Tak tahulah jadi apa. Ya? Na'udzubillah. Apa yang kau niatkan itu yang kau bina. Haa. Jika baik dan lurus asas itu, baik dan lurus pula lah bangunan itu. Pekerjaannya ya. Pekerjaannya akan lulus kalau niatnya sudah baik ya. Hmm. Lantaran itu, hendaklah si penuntut ilmu itu mengambil berat terhadap niatnya ini. Dan menjaganya dengan sebaik-baiknya. Nabi SAW telah bersabda, Innamal amalu bin niat. Hanya senyap amalan itu bergantung kepada niatnya. Ya, bergantung kepada niatnya apatah lagi kalau amalan untuk belajar dan mengajar. Apa yang kau niatkan itu yang kau dapat. Takut dia, takut dia. Imam Al-Ghazali rahimahullah taala pernah menyebut di permulaan bukunya yang berjudul Bidatul Hidayah suatu peringatan yang tegas menghuraikan kepada si penuntut ilmu agama mana satu niat yang rosak dan mana pula niat yang betul mana satu yang mesti dibuat dan yang mana mesti ditinggalkan. Cuba lihat apa yang dikatanya. Subhanallah ya. Dalam kitab Bidayatul Hidayah tu, kitabnya kecil saja tapi kitab asas bagi setiap orang ya nak menuju Allah Taala permulaannya untuk kamu mendapat hidayah nama kitab Bidayatul Hidayah namanya tu ya. Nah, awal dia mula sebut tentang ilmu. Tu sebut tentang ilmu. Adapun susulan daripada itu, ni Imam Hadd tukil kata Imam Ghazali Adapun sesudah daripada itu maka ketahuilah wahai orang yang bersungguh-sungguh untuk menuntut ilmu yang menampakkan dirinya benar-benar -benar untuk mencari ilmu sedang dirinya kehausan dari ilmu bahwasanya jika engkau memang benar niatmu untuk menuntut ilmu sehingga ikan-ikan di laut sekalipun turut memohon istighfar untukmu jika engkau berusaha untuk memperolehnya kalau tuntut ilmu semata-mata kerana Allah Taala nak bawakan orang kepada Allah Taala menyedarkan orang kepada Allah Taala apa manfaatnya? Ikan di laut pun doakannya. Kalau sampai dah ikan di laut doakannya, malaikat tak doakan ke? Kalau sampai ikan di laut doakannya, orang-orang salih tak doakan ke? Kalau sampai ikan dan di laut memberi perhatian kepadanya, Allah yang maha memperhatikan tidak memperhatikannya ke? Ha, itu maksudnya ya. Sampai ikan di laut pun mendoakannya. Kalau dah ikan mendoakannya, lebih-lebih lagi yang lainnya, yang lebih mulia daripada ikan akan tetap memberi perhatiannya kepada fulan ini. Alim yang terpuji dan alim yang terkeji. Kemudian bahawasanya seorang alim yang terpuji keadaannya yang tinggi darjatnya di sisi Tuhannya. Yang disanjung kedudukannya. Yang bakal beruntung di akhiratnya. Ialah si alim yang mengamalkan ilmunya. Yang menyebarkan ilmunya serta berdakwah kepadanya. Dia mengajar hamba-hamba Allah untuk memperoleh wajah Allah dan keredaannya. Serta mengharapkan balasan pahala akhirat yang disediakan baginya oleh Tuhannya. Alim yang baik apa? Nombor satu, tuntut ilmu kerana Allah. Dah tuntut ilmu? Cukup? Niatnya betul. Kemudian dia beramal dengan ilmunya. Amal zahir dan amal batinnya. Kemudian dia mengajarkan orang dengan ikhlas dan tulusnya. Supaya orang dapat Allah Ta'ala. Awal mula dia tuntut ilmu. Tak kerana Allah. Kerana nakkan kedudukan. Itu sudah tak betul. Kemudian... Beramal. Biar orang nampak dia beramal. Itu pun tak betul namanya riak. Kemudian mengajarkan orang. Biar orang bilang dia ustaz popular. Biar orang bilang dia ustaz bagus. Biar dia orang dapat kasih dia wang. Semuanya tu. Zahirnya ulama. Tetapi hakikatnya. Ialah. Orang yang salah besar. Di sisi Allah Ta'ala. Ya. Kemudian berikutnya pula, seorang alim yang mengamalkan ilmunya kerana Allah akan tetapi tidak menyediakan dirinya untuk mengajar hamba-hamba Allah. Baik, kita akan masuk dalam bab ulama-ulama asuk. -ulama ya. Yang pertama, ilmunya belajarnya betul. Amal, tapi tak mengajarkan. Tak cukup bagus. Yang ada pula ni, ilmunya betul. Asasnya, yang ada tuntut ilmunya dah niat tak, betul. tak pakailah. Ha? Yang ada pelajar tuntut ilmunya betul, amalnya betul tetapi tak ajarkan orang, tak betul. Tuntutnya betul, mengajarkan orang tapi tak beramal juga tak betul. Ha, juga tak betul. Ilmunya betul, mengajarkan orang tapi yang diajar benda tak betul, tetap tak betul. Dia ilmunya betul, dia mengajarkan orang, ha. Dia mengajarkan orang, ha? dia ajarkan benda yang betul tetapi matlamatnya tak betul juga jadi tak betul ya ha. insyaallah dalam bab yang bawah ini akan kita sambung apa pada pertemuan akan datang kerana ceritanya semuanya adalah hubung kait ya tentang ulama-ulama yang apa yang ada pula nya malas tak mengamal yang ada tak nak menyampaikan orang ada menyampaikan orang tapi yang disampaikannya tidak betul yang ada pula ilmunya tak betul maka disampaikan yang ngawur tak dengan ilmu itu dah lagi lagi, lagi teruk lagi ha? Ilmunya tak betul disampaikan hanya ikut pendapat dia saja. Tak betul. Ah, ha? tak betul. Ilmunya betul tapi yang disampaikan tak betul. Dia pula menjadi penegak benang basah bagi umat. Dia yang pula jadi jadi pembela bagi umat. Boleh zaman kita sekarang ni nak buat macam mana? Boleh kita kan tinggal kat negeri begini ya. Payah kalau nak patuh betul-betul. Boleh tak ada salahnya. Eh kok asyik ustaznya dia yang boleh. Ini bukan agama engkau lah. Ini bukan syariat engkau. Ini agama Allah Taala, syariat yang dibawa oleh Nabi Muhammad. Ha, maka bukan kau yang kau tak ada authority untuk membolehkan benda yang tak boleh. Ah, ha? ha, itu semua tu ulama-ulama yang tak betul. Wallahu alam bisawab. Akhir Alhamdulillah. Insyaallah sampai jumpa lagi. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. uh -huh.